Majoriti terumbu karang di perairan Terengganu termasuk Pulau Peranginan yang popular di negeri itu berdepan dengan kelunturan besar-besaran. Pensyarah Kanan Fakulti Sains dan Sekitaran Marine Universiti Malaysia Terengganu, Yusri Yusof menjelaskan fenomena itu berlaku disebabkan peningkatan suhu lautan susulan cuaca panas yang melanda. Katanya keadaan itu bukan sahaja boleh menyebabkan karang berkenaan mati, malah lebih membimbangkan ia turut memberi impak kepada ekosistem marine. Menurut Yusri, terumbu karang merupakan salah satu habitat utama ikan yang berkait rapat dengan sumber perikanan. Sekarang ni kita punya peringkatan suhu kita start daripada lepas tengkujuh hari tu sampai sekarang. So memang panas, so the temperature build up tu memang dah lama. So dia memang dah lebih daripada 4 degree Celsius lah, memang dia dah start to bleach. Nah, bila dah start bleach tu kalau lama lagi dia bleach, takut bila dia karang tu dah keluarkan semua zantele dia. And then dia tak boleh nak cukup makanan, lama-lama dia akan kebuluh, takut dia matilah. Yusri menjelaskan kelunturan itu dapat dipulihkan sekiranya suhu laut kembali normal sekaligus membolehkan karang berkenaan bertahan, namun ia bergantung kepada jenis karang. Sehubungan itu, langkah proaktif perlu dilakukan termasuk mengurangkan tekanan pada terumbu karang yang sudah lemah bagi memastikan kelangsungan hidup organisma marin pada masa depan. Menerusi tinjauan yang dijalankan Jabatan Perikanan dari April hingga Jun, lebih 50% terumbu karang terutamanya di Kepulauan Taman Laut seperti Pulau Payar Kedah, Pulau Perhentian, Pulau Redang, Pulau Tenggol Terengganu, Pulau Tioman Pahang dan Pulau Pemanggil Johor terjejas.